Ha, macam mana abang? Raya ke tak ni? Puasa lagi kot. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa tarikh raya puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia ialah... Jangan melut. Sombong. Is dosa. Is lecehnya. Jangan cakap macam tu. Is kenapa ada ni? Teruknya. Sabar. Sabar. Siapa jumpa? Dua. Is teruknya bangai. Apa? Dia tak curi pun. Is bukan dia punya pun. Simpan. Ulangkai. Simpan. Ulangkai. Simpan. Ulangkai sekarang. Simpan sekarang. Ulangkai sekarang. Perbuatan yang baik, bumi.